Okay, so assalamualaikum again kepada Dr. Wazirah dan juga Puan Juleza. Thanks for coming. You guys yang menonton dalam program dalam YouTube, you guys sekarang ni dalam program CEO Coaching, program premium yang kita lakukan pada setiap minggu. Program ini adalah bertujuan untuk bantu usahawan seperti Puan Juleza dan juga Dr. Wazirah untuk naikkan lagi performance business. Kita fokus pada business growth in terms of sales, in terms of team, staff, agents, in terms of networks, in terms of branding, in terms of apa lagi satu? Ha? I lupa sekejap. Lagi satu adalah income. Business income. Yes, bagus. Eh, Dr. Mazida, ada apa tu? Mikrofon eh? Tak ada, pen. Oh, Allah. Kita tengok, oh, power pada mikrofon sekarang. Okay. Anyway, thank you so much pada yang datang. Dan kita nak welcome. Macam mikrofon. Ke pen, pen putih. Oh, mahal tu pen tu. Buat pen biasa je, RM1, RM2. Jangan, Dr. Mazida, it's not RM1, it's RM1,000. Okay, so kita nak welcome Puan Khaira Ismail, okay, dari group NGO. I believe last time kita ada program bersama NGO ini. PIWP kalau tak silap, Persatuan Allah Akbar, sekejap saya recap balik. Tapi welcome kepada Puan Khaira. Hopefully Puan Khaira selepas settle berurusan, then you guys, you boleh participate lah dalam program ni. Sebab again, program saya memang kita nak you guys switch on camera dan juga audio, so saya boleh bantu a lot. I believe Puan Khaira tengah ada bisnes ni juta-juta. Semoga dipermudahkan urusan Puan Khaira. Pertubuhan Ikatan Wanita Prihatin, PIWP, ni program semalam. So, anyway, program ini direkodkan. So, please rename yourself and switch on your video. Okay. So, saya ada beberapa perkara yang saya nak share pada hari ini, which is, ini hasil daripada private coaching dengan beberapa usahawan. But hopefully, this brings you a lot of benefits. Okay. So, you guys ada buku nota sebelum kita mulakan? Ada. Okay, suara saya kuat sangat tak sebelum tu? Boleh. Okay. Alright. Okay. Thank you Puan Juleza. Buku nota dia cantik. Okay. Oh, okay. Tu saya pelik. You tunjuk buku nota tu buku nota lain yang saya dapat daripada you lain. Yang latest version buku ni kan. Diary book tu. Itu. Last year. Alright. Fantastic. Lawa. Terima kasih banyak Puan Juleza. Okay, so hari ni kita nak more focus into resources. Okay, tajuk kita hari ni adalah resources. How you want to create, you want to remain, or you want to expand your resources. Okay, I know you guys faham dulu resources ni apa. Resources ni, siapa yang tahu resources ni apa? Dr. Mazida, Puan Juleza, anda dengar pendapat you guys, apakah itu resources? Sumber-sumber yang kita ada lah. Sumber-sumber yang kita ada. Puan Juleza, apakah itu resources? Sumber-sumber yang kita ada. Ataupun sumber. Alright. Alright. Okeylah, Puan Juleza punya jawapan panjang sikit. Ada yang saya tanya apakah itu resources? Sama seperti di atas. Sama macam yang jawab sebelum tu. Okay. So, tolong take note apa yang saya nak tuliskan ini. Apa yang saya nak beritahu ni, okay? Okay, resources adalah benda atau manusia, okay, atau barangan yang you boleh kategorikan benda ni sebagai aset, okay, benda manusia ataupun barang, okay, barang atau manusia yang boleh you jadikan sebagai aset untuk selalu diguna pakai. Tujuannya adalah benda, okay, benda, contoh benda, atau benda hidup, benda mati atau benda hidup lah, yang boleh dijadikan aset untuk you digunapakai. Untuk you boleh menggunapakai. Maksudnya dia akan digunapakai bukan sekali, dia akan digunapakai banyak kali. Dia akan selalu recycle, sebab tu nama benda resources. Alright? Ni nak you faham dulu. Sources pula adalah benda yang dia kekal, benda yang sedia ada, dia takkan berubah-ubah. Alright. Okay, kita tak nak cerita sangat tentang sources, kita nak banyak cerita tentang resources. Okay. So, resources ni, benda hidup atau benda yang hidup, benda hidup atau benda yang stagnan. Contoh,
kita ambil benda hidup dahulu. Resources benda hidup adalah, pertama sekali adalah you yourself. Diri you. Okay? You adalah asset untuk syarikat. Alright? Benda hidup lagi adalah staff. Agents. Ini yang kedua. Tolong tengok. Pertama, diri you sendiri. Kedua, staff atau agent. Ketiga adalah vendor atau specialist. Alright? Nombor empat adalah clients. Okay. Nombor lima adalah funder, investor, sponsor. Okay. Nombor enam adalah network. Dapat? Dapat. Alright. Boleh ulang balik tak? Nombor satu apa? Diri sendiri. Diri sendiri, okay. Nombor dua? Staff, agent. Staff, vendor. Agent. Vendor. Nombor tiga, vendor dan specialist. Ya, client. Empat. Okay, empat. Nombor empat, clients. Okay. Yang kelima, funder, investor or sponsor. Nombor enam, network. Network, okay. Let me elaborate one by one. Resources, you akan sentiasa digunapakai setiap masa. Almost every minute. Okay, itu normal, semua orang tahu. Saya tak nak cerita lebih, saya nak cerita tentang staff atau agent. Alright. Macam Dr. Mazida dan juga Puan Juleza, you guys adalah agency manager. Dan sebagai agency manager, agent merupakan aset paling penting. Resources yang paling penting yang wajib you jaga. Alright. Jadi dia ada tiga step tau. Pertama, you dapatkan. Kedua, you jaga, remain. Nombor tiga, you kembangkan, you grow them. Alright, kembangkan ni ada dua keadaan. Pertama, you kembangkan skill set mereka, knowledge mereka, expertise mereka. Alright, nombor dua adalah you kembangkan the numbers. Kalau you ada tiga orang, kembangkan kepada 80 orang. Kembangkan kepada 3,000 orang. Alright. So, itu adalah agents dan juga staff. They are assets. Ramai antara kita, agent kita cakap aset, tetapi staff kita cakap liabilities. Staff akan jadi liabilities kalau dia tidak melakukan aktiviti yang menghasilkan duit untuk syarikat. Alright? Staff, contoh yang tak menghasilkan duit yang selalu orang cakap, admin tak hasilkan duit, HR tak hasilkan duit, accountant tak menghasilkan duit. Yes, mereka tidak menghasilkan duit, tetapi mereka menjaga duit. Alright, I nak you guys faham. Ada dua bahagian di dalam bisnes. Satu adalah memasukkan duit. Tolong cik Jordan, buat bulatan besar-besar dalam buku nota you, potong separuh. Belah kanan memasukkan duit. Belah kiri menguruskan duit. Alright, so yang belah kanan, siapa yang memasukkan duit? Agents, salesperson, marketer, brander, influencer. Kalau you pakai ambassador, duta, influencer, DA yang belah kanan memasukkan duit. Yang belah kiri menguruskan duit. Admin, accountant, HR, PA, siapa lagi? And so on lah. Yang menguruskan duit. Mereka tak menghasilkan duit tapi mereka menguruskan duit. Alright? Belah kiri tidak akan berguna kalau belah kanan tak ada. You nak uruskan duit apa kalau duit tak ada? Setuju? Right, sebab tu dalam business, kalau you mula nak kick off your business, perkara paling penting nak hire staff, ini bonus saya bagi, adalah meng-hire staff, melantik pekerja, melantik agent untuk menghasilkan duit. Kalau you nak lantik part time, it's okay, intern, it's okay, tapi mereka di bahagian menghasilkan duit, bukan menguruskan duit. That is the most important, and it's a must. Right, ada yang tanya saya, Coach, saya nak buka bisnes ni, saya ingat saya nak kena ada macam ni. Saya kata, kenapa? Yelah, saya sibuk nak buat benda ni, siapa nak uruskan bisnes? Betul, tapi benda paling penting, you kena secure the money. Alright, secure the money macam mana? Dapatkan dulu sale, dan kemudian manage the sales. Secure and manage. Dapat? Alright, tu bahagian nombor dua. Itu poin kedua. Poin ketiga adalah vendor. Specialist, betul? Betul.
Alright, vendor dan specialist ni adalah bila you tak mampu nak lantik staff, tak bermaksud you boleh appoint orang lain. Appoint vendor atau specialist, harga dia maybe mahal. Lagilah you tak mampu sebenarnya. Bila you tak mampu nak ada staff, staff ni ada banyak level tau. Dia ada partner, sorry, dia ada orang individu dalam syarikat ni ada banyak partner. Ada investor, ada funder, ada collaborator, ada partner and so on. Kita ambil part-time, full-time staff. Kalau you tak mampu nak ambil full-time staff, you boleh ambil part-time staff. Kalau you tak mampu nak ambil part-time staff, you boleh ambil internship. Alright? So, dua, tiga level ni yang you boleh buat. Full-time, part-time, intern. Alright? So, kalau you tak mampu juga dan you kena ubah mindset you. Dia memang kena dia. Alright? Alah, kalau ada intern ni leceh lah, nanti dia asyik nak tanya-tanya je. So, I believe you tak nampak kot tujuan you ambil intern tu. So, ubah mindset dulu. Tengok dari different perspective. Alright? Walaupun dia maybe newbie atau apa ni, memang tak tahu kerja langsung and so on. It's your job untuk automate them. Latih dia, sediakan SOP and make sure they can perform lah. At least dia tak perform well, but at least they perform. That's it. Alright? Dan seterusnya adalah vendor specialist. You lantik mereka sebab you need quality. Sebab tu nama dia specialist. Alright? Sebab tu nama dia vendor. You outsource the job. Alamak, saya tak pandai lah nak buat design-design ni. Saya bukan orang IT pun. Then you outsource. Alright? Tapi saya tak ada duit. Then you pakai Canva. Buat sendiri. Tapi saya tak ada masa. Then you outsource. So, saya sibuk. Then you jangan buat business. Alright? Dua benda ni, kalau you tak boleh nak outsource, you buat sendiri. Kalau you tak boleh buat sendiri, you outsource. That's it. Alright? Kalau tak boleh juga, jangan buat business. Sebab that is the things yang you have to understand untuk jadi usahawan. Alright? Kalau you ada duit, you senang, you laju dan senang berkembang. Kalau you tak ada duit, you lambat tetapi you boleh buat sendiri. It's okay. You dapat jimat kos. Alright? Cuma lambatlah sikit. Alright? So, vendor dan juga specialist ni, you appoint sebab you need quality. Alright? Seterusnya adalah keempat, Dr. Mazidah, you muted. Empat klien. Klien atau customer lah. Alright, clients ataupun customer. Dia ada tiga step customer ni. Alright, tiga step. Pertama, dia adalah new client. Alright. Kedua, dia adalah regular customer. Dan ketiga adalah second tier. So, tiga peringkat ni you guys kena target. Yes, for sure you guys dah macam Dr. Mazidah, Puan Julaizah, you guys agency manager, you meet client every day. Alright, but can you ensure they repeat order? Macam Puan Julaizah dalam insurance, Dr. Mazira dalam unit trust, dalam investment. You boleh minta mereka repeat order. Macam mana repeat order? Dengan diorang letak kepada next fund. Dia themselves, dia ambil different medical package. Oh, I dah ambil macam ni, I nak upgrade atau I nak tambah lagi. Second account, third account and so on. Sama juga dengan Dr. Mazidah. Ada unit trust, PRS, I believe banyak lagi account lah kan. So you boleh minta dia untuk invest in next account. Ini yang my agent dalam unit trust saya ada lantik seorang ni. Dia pun adalah agency manager. He's actually BNI members lah. So this agency manager, dia akan cakap, Tuan Kimi, ni ada fund baru ni, you kena masukkan at least minimum pun RM500 so that you boleh dapat benefit dia macam ni. Okay, so I masuk. Lala I masuk dengan dia. I tak pergi ke agent lain sebab dia keep recycling me, sebab dia faham konsep resources. I am his client and he is utilizing me. Right, dia guna pakai saya sebab itulah konsep dia. You recycle your resources. Alright, untuk Puan Nur Azwana, welcome dalam program CEO Coaching. Dan juga Puan Karya Ismail, again di dalam program saya mewajibkan anda untuk switch on your video dan juga audio sebab saya perlukan respons dan communication dari anda semua. And please Puan Azwana, rename yourself seperti yang you boleh tengok pada nama saya, Dr. Mazidah dan juga Puan Julaizah. Nama, you punya expertise dan juga nombor telefon. Sebab program ini direkodkan dan insyaAllah penonton yang menonton di YouTube channel Kimi Abdullah, kalau mereka terbuka hati, mereka akan contact you untuk melakukan business. Anyway, thanks for coming. I am so appreciate. Okay. My friend, nama dia Tuan Syukur. So, he is using me. Macam mana, Tuan Kimi,
kalau you ada new job, new project and it benefits you, please fund into this account because this account will benefit you in short term period. This account will benefit you in long term period. Tuan Kimi, kalau you ada plan untuk ada anak lagi, please masukkan dalam account ni dulu so that you dapat belanja wife you like hospital, private and so on. He is advising me and he is influencing me. Itu cara macam mana you nak client to repeat order. Alright? Okay, tak apa Puan Khairiyah, saya faham. Hopefully you dapat pasang earphone and benefit. Thank you so much. Again, bila you nak client to repeat order, alright, new client, dia jadi regular customer, dia repeat order, alright. Client ni dah invest kat I 3 juta, mana dia ada duit? Takkan dia tak ada 300? Alright, so advice dia atau influence dia, dia ada dua keadaan. Saya pernah share sebelum pada you guys. Kalau you tak boleh influence dia, you manipulate. Alright, kalau you, okay, terbaik Puan Khairiyah. Kalau you tak boleh nak influence, you manipulate. Tuan, takkan dah nak bersalin baru nak fikir duit kat mana? You kena fikir sekarang. Contoh, your wife sekarang ni pregnant dah 3 bulan. You ada masa lebih kurang dalam 5-6 bulan je. Jangan sampai bulan ke 8, bulan ke 9 baru chaos cari duit. Kalau you tak boleh influence, you manipulate. Okay, dapat Puan Juleza dan juga Dr. Mazidah? Dapat. Fantastic. So now, itu adalah macam mana you dah buat klien, dia jadi regular customer, dia repeat order. And macam mana nak buatkan mereka go for second tier. Doktor, kalau boleh doktor kena start ajar anak doktor untuk invest dalam account-account macam ni so that diorang ada long term punya saving. Contoh, you influence dia. Kita ambil circle dahulu, inner circle. Apakah itu inner circle? Iaitu siblings. Alright, tolong jot down, inner circle. Buat bulatan, nama dia inner circle. Dalam inner circle ni, you keluarkan satu calik. Satu calik ni siblings. Satu calik ni adalah children. Satu calik lagi adalah office mate. Alright, saya laju eh. You guys boleh buat eh. Alright, ulang balik. Siblings, children, office mate, neighbors. Alright, parents. Okay. Dan juga friends. Friends ni nak lebih jelas, you letak alumni. Barulah nampak kawan. Oh, siapa lagi eh kawan aku? Oh, alumni. Oh, ramai kawan alumni ni sebenarnya. Okay. So, that is your second tier yang you patut propose to them. Right? You kena influence to them. Hey, you know what? Beritahu dekat jiran you, you dah umur 40. Kita hidup biasanya 60 ke atas lah. 60 ni dah normally orang mati. Alright? Cuma kebaikan kita meninggal tanpa persediaan. Alright? Nak meninggal tak ada duit nak uruskan jenazah, tak ada duit nak untuk kubur and so on. At least invest RM200. RM200 ni je, you buka akaun PRS, you masuk RM200, RM300 dan dia aje. At least you ada duit kat situ. Alright? You boleh advise them. Alright? Puan, you aktif pergi Zumba, pergi hiking, at least you ada PA. Personal accident, betul? Alright? Tak mahal pun, RM60, RM50 sebulan. But it's super important sebab dia boleh tanggung you yang lasak. Influence dia. Kalau tak dapat influence, puan, nanti kalau pergi hiking, mati, kepala terhentak, takkanlah baru nak risau. Itu dah. Itu ancaman tu. Alright? So, jangan buat itu. You manipulate elok-elok. Okay? So, itu macam ni nak dapatkan second tier adalah melalui inner circle. Alright? Poin yang kelima. Poin kelima apa? Poin kelima adalah klien. Founder. Keempat klien. Alright. Syashul pula. Syashul, sorry. Okay. Yang kelima adalah funders, investors, sponsors. They are your resources. You boleh minta duit mereka berulang-ulang-ulang. Okay. Kenapa berulang-ulang-ulang? Kalau you ada intention nak pakai duit dia 3 kali. Alright, you dah tahu kalau aku nak pakai duit dia 3 kali, aku tak boleh minta directly 10 juta ni. Kena minta selo-selo. First minta di invest RM3,000. Lagi 3 bulan dia dah yakin minta di invest RM30,000. Sebab lagi banyak di invest lagi besar duit yang dia dapat. Lagi 3 tahun minta dia invest RM3 juta untuk naikkan nama dia pula. Tapi dia tak payah buat kerja. Alright? Sebab you tahu ke mana you nak pergi.
Alright, orang yang tak tahu nak kena duit, tuan, sayanglah ada duit tapi you simpan duit tu. Kita ada inflation dekat dunia ni. So better you invest. Berapa nak kena invest? Semua duit you kalau ada, yang orang cakap kau ni gila apa? Sebab you sendiri tak crystal clear. Berapa yang dia layak, berapa yang dia mampu, berapa yang dia dapat balik. Kita yang kena ada that affirmation dahulu. Right? Barulah dia yakin untuk guna game investor, funder dan juga sponsor. It's all about trust. Right? When we talk about trust, we are talking about process. Right? Trust takes time ke? Yes. Trust don't takes time. Trust takes process. Okay. Okay. Trust takes process. Ada 13 point. Sorry. Oh. Saya belajar dulu, trust take process ni hanya ada dalam 5 point. Bila saya belajar dengan guru lain, 13 point. Bila saya buat, saya nampak 15 point. Bila saya improvise, saya dapat 18 point. Dia makin banyak pula point tu. Kenapa makin banyak eh? Sebab yang kita nak duit tu makin besar. Sebab tu makin banyak point dia. Alright? Contoh, you guys ada anak. You beranak, anak you makin besar, makin tinggi selera. Setuju? Waktu baby, you have no choice. Makan dedak saja. Tak ada, makan dedak lah. Makan serdak, serdak, serbuk-serbuk. Ya, baby. Right? Lepas tu makan bubur. Lepas tu upgrade sikit. You dah malas, sibuk kerja, makan burger, McD and so on. Upgrade sikit. Alah, mama, malas lah. Saya makan burger je daripada kecil. I nak pizza. I pizza, oh, dia nak makin besar, makin besar. I nak menate. Tiba natemu mak dia pun carut. Okay, kau makin demand pula kawan. Nah, backhand dus kena. Alright, tak adalah. Kita kalau nak kita kalau nak dapatan yang besar, kita punya keluaran pun kena besar. Sama juga dengan pendapatan. Nak pendapatan yang besar, kena ada usaha yang besar. Alright, dia takkan simply I target I nak 10 juta bulan ni. Ini something yang you guys kena faham. Saya forward satu gambar ni dalam WhatsApp group sekarang. Okay, saya, ini dalam CEO coaching je lah saya hantar. Minta maaf kepada Puan Khairiyah dan juga Puan Azwana. Gambar ni sekejap. Alright. Marketing. Marketing ideology. Okay. Astagfirullahaladzim. Saya hantar kat diri saya pula. Sekejap eh. Anyway, boleh tak bantu saya, Dr. Mazira dan juga Puan Jelizat untuk tag Puan Jana untuk join sekali sesi pagi ni. Saya takut Puan Jana terlupa. Okay. Okay, tak maaf eh. Saya macam tak berapa sihat lah hari ni. Anyway, itulah nama dia keluaran atau usaha. You nak ROI besar-besar, cuba tengok gambar tu. Alright, kalau you nampak gambar tu. Sekejap eh, saya cuba tunjuk lah. Okay. Faham. Still downloading sekejap. Saya share screen lah. So that ramai yang boleh nampak. Okay. Nampak skrin semua? Still loading lah. Ya Allah, berat ni laptop ni. Belum lagi. Belum lagi okay. Maksudnya? Okay dah. Oh, okay dah. My laptop ni berat sikit pagi ni. Okay. Itulah. Minta laptop baru. Inilah nama ni investment. Betul. Tapi kita tak spend kan budget dalam oh, Puan Jana ada lawatan menteri hari ini. Lain macam Puan Jana ni. Galeng-galeng. Ya, bagus Puan Jana ni. Dia aktif tau. Dia proaktif. Dia power sangat. Orang dia laju. Itu Puan Jana ni. I nampak dia ni macam ni. Macam Puan Fatimah sebenarnya. Betul. Dia macam Puan Fatimah. Hari ini dia hilang 11 staff. Hari ini dia hilang 8 staff.
Lagi 2 minggu tiba-tiba dah ada 11 staff. Saya pun terkejut. Ui, kau ni senyap-senyap. Dapat ramai pula. Ha, macam tu lah. Tapi dia senyap. Itu masalahnya. Sebab kita, my responsibility adalah untuk bantu kawal risiko. Right? This is about risk management. Tulen-tulen lah buku nota you. Business management is a risk management. Right? Orang tak faham. Apa nak uruskan business ni? You sebenarnya bukan uruskan business. You uruskan risiko business. Right? Allahu Akbar. Loading lambat zaman ni. Okay. Tak apalah. Tak ada rezeki lah untuk yang lain tengok. Okay. Anyway. Kalau you nak dapatan yang besar, you kena invest dalam dua keadaan. Pertama, invest dalam branding. Kedua, invest dalam marketing. Alright? Nombor tiga, ini baru punya mazhab. Mazhab kimi. Right? Invest dalam networking. Alright? Branding. Macam mana you nak invest dalam branding? You perlukan duit dan you perlukan masa. Alright? Nak invest dalam branding, you perlukan duit dan you perlukan masa. Dan apa return dia? Zero. Return dia zero. Dia tak mendatangkan duit. Tetapi dia mendatangkan publicity. Inilah branding. Dia mendatangkan visibility. Marketing. Marketing, you perlukan duit. Right, you perlukan duit marketing. Right, return marketing adalah credibility. Right, dia boleh mendatangkan sale, tapi sale wujud dari advertising, bukannya marketing. You kena advertise baru you dapat hasil. You kena marketing dan advertising adalah satu benda yang berbeza. Marketing, mari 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 3-10 3-10. Biasa dengar kan? Mari, mari, mari adalah marketing. You tengah dapatkan perhatian manusia. You tengah attract manusia. 3-10, 3-10. Itu adalah advertising. Pengiklanan. Alright? Dan belum lagi penjualan. Belum lagi selling. Alright? Selling ni adalah pitch. Pitch bahasa Melayu apa ya? Saya pun lupa. Pitch lah. Nanti you google lah. Tak maaf lah, darah kacuk kan? Alright? Pitch ni you menjual, alright? Bang, beli sekarang Apple ni 3-10 bang. Kenapa abang kena beli? Sebab esok saya dah tak berniaga kat sini. Yalah, pasal tu satu hari tu je. Sebenarnya dia tengah bagi satu propaganda. Ha, ni ilmu baru, saya tak pernah share dekat CEO Coaching. Macam mana nak menjual? Adalah bila you letak satu propaganda. Okay, apakah propaganda tersebut? Propaganda ni adalah agenda. Ha, macam tu. Propa dan agenda, maksud dia propaganda. Alright, ini yang I ada ajar grup sebelum ni dalam minggu ni. Propaganda sama dengan propa plus agenda. You nak propa apa? You nak kelentong apa macam tu lah, bahasa mudah dia. Bukanlah kelentong, tapi you nak gambarkan. Ha, propa ni macam you nak visualize. Dan apa agenda you? Bang, beli Apple ni. Hari ni hari Jumaat, sedekah bang. Oh lah. Hari Jumaat, tak perasan pula. So dia beli Apple bukan sebab dia nak makan, sebab dia nak sedekah. Bang, beli Apple ni bagi mak. Apple ni bagus untuk bantu imun badan orang-orang tua. Oh lah. Apple and greens. Bang, bagi ni ke anak-anak. Kalau anak malas makan sayur, at least dia makan Apple. Benda ni vitamin. That macam, is the propaganda. Macam sales idea lah. Sorry? Macam sales idea. Ya, sales idea. Alright. Tapi idea ni is just idea. Macam mana you nak conclude semua? Idea ni termasuk kalau nak cakap propaganda ni, dia ada propa dan dia ada agenda. Dia idea ni bagus, tapi dia ada advance sikit. Apa propa dia? Okay. Itu adalah kita kat point mana? Funder, investor eh? Sponsor? Funder. Okay, so sama juga bila you nak dapat fund, nak dapat investment orang, nak orang sponsor, apakah propaganda you guys? Okay, Puan, you buat tak silap ni Puan, okay, retail produk Muslim, Puan Khairia contoh, frozen food, jual curry puff, alright? Puan, you kena sponsor, saya nak buat live event ni, saya nak buat recruitment day,
Alright, puan kena sponsor tak banyak, dalam RM3,000 saja. Alright, kenapa you kena sponsor? Ini propaganda pertama. Jangan cakap dengan dia, this is the propaganda. Tak, propaganda ni untuk you je. Pertama, kalau you sponsor RM3,000, apa yang kita buat? Kita akan letak you punya iklan. Curry puff frozen, samosa frozen, ice frozen. Oh, ice dah lah, ice frozen pula. Alright. So, apa you punya produk, kita akan letak you punya pull up banding, you punya banner dekat kita punya stage untuk promote, bantu you promote your product. Nombor dua, apa yang kita akan buat, kita akan sediakan booth untuk you letak you punya barang kat sini. So that orang boleh direct buying. Alright, at least you ada sales kat sini. Berapa banyak, kalau you invest RM3,000, letaklah produk you dalam 300 paket. So that you boleh dapatkan hasil jualan RM12,000 pada hari tu je. Alright. Oh, apalah, RM3,000 je nak kena buat marketing, invest dalam ni, sponsor dia, tapi dapat RM12,000, bagus ni return ni. Nampakkan benda tu, betul-betul nama dia propaganda. Alright. Atau kalau dalam politik dinamakan manifesto. Ha, samalah benda tu. Alright. Boleh-boleh? Boleh. So you kena tunjukkan apakah propaganda atau manifesto kepada sponsor maupun investor ataupun funder untuk mereka letak duit ke dalam account you. But for sure, they need a practical return. Contoh sponsor, apa kelebihan kalau I sponsor you? Investor, berapa I punya dividend kalau I dapat? Investor, what is the ROI? Funder sama, funder investor sama. Alright. Dah berapa? Alright, poin ke-6. Apakah poin tersebut? Poin ke-6 adalah network. Network. Tadi saya tak habis cakap lagi tadi kan? Branding, marketing, network tu. Betul, network. Last kali tertinggal. Branding, marketing pun tu lagi. Branding, you perlukan duit dan you perlukan masa. Marketing, you perlukan duit. Alright, dia tak perlukan masa. Dia sekejap je buat marketing, tak ada masalah. Tapi budget untuk create satu marketing campaign is quite, you need some money lah basically. Alright, dia bergantung pada you punya target. Kalau you target besar, client tu have-have dan marketing cost dia pun have-have lah. Alright, kalau you target, I try lah buat RM10, apa yang you expect dengan RM10 marketing? Mana dapat apa-apa? RM10, okay, marketing punya konsep, dia punya return, 10 kali ganda. Tolong tulis dalam buku nota you. Return marketing normally 10 kali ganda. Kalau you dapat less than that, you kena tengok balik marketing you. Mungkin tak betul. Tak betul macam mana? Gambar tak betul, copywriting tak betul, title tak betul, timing tak betul. Alright? Jadi ada beberapa perkara yang you kena consider tentang marketing. Pertama, tolong jot down. Ini I jarang share. Pertama, ni ada 3 benda kenapa marketing normally tak betul. Pertama, you target pada orang yang salah. Alright? You nak jual unit trust tapi you jual kepada student sekolah. Salah target tu. Sebab kenapa? Student sekolah boleh you target, tapi target mereka jadi agent, bukan untuk jual benda tu. Alright. You salah target, salah prospect. Alright. Nombor 2, you salah masa. You buat marketing pada raya pertama. Memang kantoi lah kat situ. Alright. You buat marketing pada cuti sekolah. Bagus, tak ada masalah, tapi orang tengok je lah. Sebab mindset manusia waktu tu nak bercuti. Right? You buat marketing waktu tengah malam. Orang dah ramai-ramai pukul 11 baru you blast message. Alright? Itu marketing, timing tak betul. Nombor 3, apa yang you sampaikan tu, content tu content yang tak betul. We nak cerita tentang medical card. Khas untuk anak muda yang wajib ada at least minimum investment lah dalam medical. Tapi yang you tunjuk gambar kematian. Alright, jangan tunjuk gambar kematian. Tunjuk kalau dia invest sekarang dan dia accident masuk hospital, dia dapat duit, dia dapat extra money. That is the content. Sekarang ada lagi kan, Puan Juleza? Kalau masuk hospital, dia dapat pampasan? Ya. Berapa pampasan dapat sehari? Betul, best pada dia punya plan lah. Ada 100, ada 200, ada 300. You tunjuk kat situ. Dik, kalau ada invest sekarang, andai katalah you masuk hospital, insurans bayar tau berapa hari duduk hospital. Oh, you go. Bolehlah. Faham tak? MC pun dapat, gaji tak tolak dan dapat lagi duit. That is the offer. That is the content. Jangan tunjuk kematian.
Sebab semua orang akan mati. Kalau you tunjuk kematian pada orang yang berisiko tinggi untuk mati, then barulah betul konten tu. Contoh, dia ni tentera. Bang, ni buat persediaan bang. Alright, kita tak ada perang. Tapi, mana tahu abang tengah training tertembak sendiri. Bahaya juga. At least you stand by something. Alright, konten yang betul. So, normally tiga perkara ni yang akan menjadi judgement untuk marketing you. Target yang betul. Orang manusia yang betul, prospek yang betul, timing yang betul dan juga konten yang betul. Alright, hopefully Puan Khairah dan juga Puan Azwana pun dapat. Alright, dan in network. Network, you tak perlukan duit. Network, you perlukan masa. You kena invest your time. Okay. I ada share kat you guys, sesi last week ke sesi this week? I rasa last week kan, dah cakap ada seorang klien daripada Surgawi. Dia non-Muslim. Ayuh. Tapi daripada syurga. Saya tak tahulah syurga mana. Yang pasti bukan syurga Firdausi. Sebab dia non Muslim. Alright. So, tiba-tiba. Dia datang. Si kelakarlah dengan ayat tiba ni. Anak saya. Papa, tiba-tiba. Dia macam, budak di mana kau belajar? Sebab kan kita tiba. Tapi ada geng-geng diorang ni, dia macam Jawa dia pakai sikit, tiba macam tu. Ada kolah-kolah dia. So anak saya dia sambung lagi, tiba-tiba. Macam rosak bahasa kita. Anyway, klien ni datang. And semalam, saya ada, this klien kan dia minta saya coaching anak dia. Alright, and dia kenapa saya cakap klien daripada syurga? Sebab klien ni adalah Vice President RHB Bank. Alright, HQ punya. So pangkat dia besar sangat. Alright, alhamdulillah lah dapat rezeki tu. Sebelum tu kita nak welcome dulu kepada Puan Ustazah Mas. Ustazah, kalau dapat you switch on your video, your audio, that will be great. Program ini kita recordkan. Kita nak bagi you visibility, kita nak bagi you publicity. Okay, and kalau dapat, yes, terbaik Ustazah. Boleh tak Ustazah bantu untuk rename yourself? Bantu untuk rename nama business you, you buat business apa dan juga nombor telefon. Sebab insyaAllah kalau ada rezeki, orang yang menonton di YouTube channel Kimia Blog akan dapat tengok dan berkenalan dengan you. Okay. Kat mana kita tadi? Oh, coaching. Alright. So, semalam saya ada coaching dengan anak dia. Anak dia datang. Kita dapat orang bantu. Dan saya habis tu pukul 3. Baru saya nak sarapan. Pukul 3 tu. Alright. Memang sibuk, jadual saya sekarang padat sangat. Pukul 3 tu baru nak sarapan. Saya pusinglah, pusing. Saya pun lupa semalam hari apa. Tu saya jam. Soalnya hari apa eh? Hari Khamis, alright. Saya pusinglah bangun-bangun dekat shopping mall hari sekarang ni. Saya ternampak bapak dia. Mr. Lancelot Maurice B. Souza. Alright. Saya tengok macam kenal mamak ni. Kata, "Hey man," dia kata tu. "Hey," dia tengok macam tu. I pun automatically, "Hey man." Sebab dia masuk ke unit anak dia. Anak dia ada company lawyer kat sini. Firm lawyer. So, berburak lah. Saya tak pernah tengok muka dia sebab last time dia pakai face mask. Kali ni dia tak pakai face mask. "Hey, you handsome lah," dia cakap kan. Sebab dia dah 59. Alright. "Okay lah, Kimi, I'm 59 years old now." "Hey, but you still okay what? You jaga penampilan you and so on." "You know, I try. So, macam, "Hey, come, lepak dalam," dia cakap. No, "I just look-see lah because I'm looking satu kedai massage ni. Ada seorang this guy baru nak buka bisnes. Saya tegur lah kat office, dekat lift. Buka bisnes apa bang? Buka massage semua. Nanti datanglah kita ada apa ikan yang cuci kaki, boleh massage apa semua." "Oh, this is nice. So, saya nak carilah unit dekat mana." "Hey, no man, I'm looking some unit that doing the massage." "Hey, better you let me know lah. I need massage tu." Bila dia tanya macam ni, I tahu ini orang pertama yang I can spend untuk buat networking. Networking, dia tak perlukan duit sangat tapi dia perlukan masa. Masa untuk apa? Pertama, untuk build relationship. Tolong take note. Networking, you perlukan masa untuk pertama sekali build relationship. Nombor dua, you need a time to remain relationship. To jaga relationship tu. Jumpa dia every week. At least once a week or maybe every lunch hour. And then you need to grow your relationship. Grow ni macam mana? Sampai you kenal anak bini dia. Alright, kalau dia perempuan, kenal husband dan juga anak-anak dia. Kenal parents dia, kenal family dia. Pernah datang rumah dia. Grow your relationship, kenal network dia.
kenalan di belakang dia. That is the golden. Alright. Itu yang you kena cari, bukannya dia semata-mata. Network ada dua fungsi. Pertama, dia beli you punya business. Sorry, dia beli you punya produk atau servis. Itu pertama. That is shortcoming. In bracket, shortcoming. Dia beli. Tiba-tiba macam, eh, man, you ada jual ni eh? Eh, bagilah satu, I nak try. But, dia hanya try. Jangan expect dia repeat order. Sebab kalau you expect dia repeat order, you akan approach dia untuk repeat order. Itu menjadi satu kesalahan besar. Sebab kenapa? Bila you approach dia, dia akan menyampah. Alamak, this guy lah. Keep approaching me lah. So, bila dia tak suka, dia tak akan stay dengan you. Sebab kita nak remain relationship. Dengan dia ada dua keadaan. Pertama, dia beli produk you, itu kira rezeki. Tapi, this is not your expectation. That is only for shortcoming. Networking punya game for long coming. Long coming ni macam mana? You need their context. You need dia punya nombor, I mean, kenalan di belakang dia. You perlukan individu-individu hebat di belakang dia. Itu yang you perlukan. Sebab tu you perlu grow relationship, kembangkan hubungan tersebut. Jangan stay situ. Bolehlah, I selalu jumpa dia once a week. No. Pergi ajak dia tengok wayang. Pergi ajak dia pergi jogging. Pergi rumah dia. Ajak dia datang rumah you. Buat open house. Walaupun dia Cina, eh, kita ada buat tahlil lah. Ajak dia datang. Alright? Tak ada masalah pun. Tahlil, you janganlah buat dalam rumah. Bukanlah kemah. Supaya dia rasa selesa. Alright? My late father. Ni I just share my story eh. Boleh tak? Boleh. Alright, my late father. Partner dia Cina. Partner dia ramai Cina. Alright? Dia punya kawan-kawan ramai orang luar. Ramai orang non-Muslim. Alright? Waktu dia meninggal, orang-orang Cina ni masuk. Orang-orang Cina ni datang rumah. Orang India ni datang rumah. Dan kita yang jadi pelik. Eh, kenapa dia datang majlis kematian ni? Sebab dia kawan my father. Sebab kenapa my father dah sampai satu level, dia grow relationship. Sampai kenal anak bini. Raya Cina pun kita datang rumah dia. Dia buat open house. Eh, marilah I buat open house raya Cina. Sebabkan dia tahu kita Muslim, jangan risau. Kita order semua Malay punya caterer. Dia pun respect kita. Dan bila I datang, bukannya Cina je penuh, Melayu pun penuh. Dan kat situ I dah confused. Ni raya Cina ke raya Aidilfitri ni? Faham tak? Sebab penuh. And dia respect. Okay? So, now, kat sini pun you have to understand, network ada dua, satu for shortcoming, satu for long coming. Alright? Satu untuk duit, satu lagi untuk relationship. Untuk network. Terus tulis dalam buku nota besar-besar. Network equal to net worth. Right? Kenalan kita, rangkaian kenalan sama dengan net worth. Net worth ni apa? Nilai kekayaan. Okay. You nak tahu nilai kekayaan you, tengok siapa kawan-kawan you. Siapa network you. Right? Networking orang fikir MLM lah benda. Itu bukan. Itu MLM marketing. Bagus juga. Tetapi dia guna pakai perkataan networking tu membuatkan orang jadi trauma. Tu benda tak best lah. But MLM system, for your information, it's proven eh. Dia nombor 3 marketing system yang terbaik kat dunia. That record I guess 2010 kot. 2012 macam tu lah. Tapi sekarang tak tahu macam mana. Rasanya bagus lagi. Anyway, semua okay? Okay. Kita dah habis poin ke-6 iaitu. Poin 6 tadi apa? Networking. Habis, so tamatlah sesi kita hari ini. Bye. Hello? Wah, sudah betul habis ni. Lagging terus. Dr. Mazida, Puan Julaiza. Dan macam lah. Saya tak tahu kenapa hari ini. Hello, assalamualaikum. Sekejap, internet problem ni. Yang menonton di YouTube channel, jangan risau. Ini bukannya scam. Okay, jarang berlaku macam ni. Yep. Okey, Puan Ju. Wah, kita kembali semula di siaran.
Okey. Ha, iyalah, baru nampak. Tiba-tiba senyap semua. Ha, itulah. Saya pun risau dah. Baru saya cakap kita kelas kita dah tamat. Terus senyap. Hmm. Dia betul-betul mengaminkan dah. Itulah pasal. Tak boleh bergurau. Okey, tak apa. So, so you guys dah nampak what is resources setakat ni? Eh, ini bukan resources. Okay, yalah ini resources, sorry. Apa yang you guys dapat all the 6 points? Yes, yes. Insya-Allah. Alright. Saya nak open soalan dahulu sebelum saya teruskan. Oh, yang ada soalan? Mungkin saya terlepas yang pasal branding tadi kan. Untuk invest kita perlu ada branding, marketing dengan tambahan untuk network lah. Betul. Okay. Nak tanya yang branding tu maksudnya kita perlukan duit dan juga masa. So betul. dia punya apa orang kata return tu apa yang kita dapat tadi? Return dia adalah publicity. Publicity. Okay. You dapat perhatian umum. Right? Orang kenal you. Kenapa kita perlukan branding? Kenapa kita perlukan branding? Okay. Pernah tak siapa yang pernah minta sumbangan? Puan Julaiza biasa dengan aktiviti surau biasa buat kan, minta sumbangan atau sumbangan. Betul? Ya, yeah, betul. Right. Betul. Cuba you pergi minta sumbangan. Assalamualaikum, Datuk. Saya Julaiza, saya nak minta sumbangan lah untuk masjid ni. Dia ni siapa? Datuk tu tak kenal. Saya Julaiza, bendahari masjid Ampang Point contoh. Kami nak minta sumbangan untuk program sekian-sekian. Oh, okey. Walaupun you tak famous, tetapi you perkenalkan diri. The title, the position you hold, posisi yang you pegang dalam masjid tu merupakan you punya brand. Right? Orang akan, you dari masjid ni. Okay. Apa yang saya boleh bantu? Oh, kita nak minta sumbangan daripada Datuk sebenarnya. Kita ada nak buat majlis, ada nak sedekah bubur lambu, kita nak minta Datuk sponsor lah RM300 untuk beli bahan-bahan, kita buat gotong-royong, nanti Datuk datang lah sekali. Okay, itu branding. The impact daripada branding adalah you dapat publicity, orang kenal you. Lepas daripada tu, pergi NSK, Puan Ju pergi NSK, pergi pasar, pergi shopping mall, Puan Ju kan yang benar di masjid ni, dia dah mula kenal you. Right? Bukan sebab you famous, tetapi position tu merupakan you punya branding. Right? Itu baru position. Tapi kita sebagai usahawan, kenapa bisnes kita tak laku? Sebab orang tak kenal you. Alright? Bukan sebab produk you tak bagus. Alright? Dalam bisnes, yang membuatkan bisnes you mudah berkembang bila you berjaya buatkan manusia, iaitu bakal pelanggan you atau bakal investor, bakal staff and so on, manusia inilah, resources ni half pregnant. Tolong gariskan dekat dalam buku nota you, 6 perkara ni akan menghasilkan sesuatu, akan berhasil kalau mereka half pregnant, buat besar-besar, half pregnant. Half pregnant ni apa? Half pregnant ni, I believe kat sini semua pernah mengandung kan? Semua pernah bersalin kan? Alright, Alhamdulillah. Ha. Saya setakat ni tak ada rezeki lagi nak bersalin. So, saya je tak pernah bersalin tapi saya faham konsep ni. Alright, iaitu konsep dia half pregnant. Half pregnant ni ada dua keadaan. You bagi public ni, this 6 kelompok manusia ni, your resources, faham dan suka diri you atau faham dan suka business you. That is half pregnant. Diri dah faham. Yes, you bagi mereka faham tentang diri you, suka tentang diri you atau suka tentang business you atau tentang produk yang seolah. Sebab tu ada dua jenis brand. Satu adalah personal brand, satu lagi adalah business brand. Dapat? Okay, dapat. So you kena buat personal brand dengan apa tadi? Satu lagi? Business brand. Business brand. Okay. Okay. So tugas you untuk buat 6 kelompok yang datang pada you half pregnant. Sama ada dia suka tentang diri you ataupun dia suka tentang business you. Okay. So macam mana nak buat mereka datang? Itu persoalan dia. Itulah yang you perlukan masa dan duit. You kena be visible. You kena sentiasa ada di mana-mana. You kena show up then show off. Macam tu lah. Ramai orang, saya tak boleh show off. Ni bukan diri saya. Saya ni introvert. Saya ni.
Alright, show off bukannya you tunjuk you punya materialistik ni karakter, tak. Bukan tunjuk, eh hello, tengok jam saya ni jam apa, hello, buka mata tengok handbag saya, tak. Itu materialistik. Show off, tunjukkan you punya ilmu, tunjukkan you punya klien, tunjukkan you punya experience. Show off that part. Tak berapa? Semua kat segi pemalu. Saya pun ada rasa malu. Sebab tu saya pakai tie. Right? Faham tak? Sebab saya rasa malulah saya pakai tie. Kenapa? Sebab saya nak show off kualiti saya. Saya tutup mulut pun orang nampak, "Uy, dia ni ada kualiti. Kenapa saya show off tie, vest? Perlukan duit tak? Vest saja dah RM120. Separuh badan tu RM120. You bayangkanlah. That is money yang you perlu invest. Tie saja. Nak standard dengan vest, tie saja beli kat kedai yang sama dah kena ketuk RM80. Tie saja. Alright? Tie saja RM80. Alright? Kadang orang tegur macam my wife, dia tegur lah, "Uish, ya betul B nak beli kat sini." Ya, sebab kenapa? Itu je kedai yang ada standard tie, vest, seluar, semua one set. Kedai lain ada lah, tapi tak complete. Tie dengan, I mean, blazer dengan seluar saja. H&M. Tie tak ada, vest tak ada. Alright? So, but still mahal juga. That is brand lah. You show off dari siapa? You punya OOTD. You show off, okay, tolong tulis dalam buku nota you guys. Show off dari segi apa? Pertama, show off dari segi OOTD. OOTD ni apa eh? Outfit of the day. Ha. Alright? You kena show off you punya OOTD. Alright? You punya penampilan. You punya pemakaian. Sorry? Apa dia Puan Ju? I tak. Saya masih tak faham apa itu OOTD. Orang sibuk viral OOTD, pakai baju OOTD. Cakap apa dia OOTD eh? Outfit of the day. Outfit of the day. Hari tu kita kita pakai apa, kita tunjuklah kita pakai apa hari tu. Tapi saya belum. Belum lagi lah show off. belum boleh nak tunjuk. Belum boleh nak tunjuk. Belum boleh nak jadi poyo kan? Okay, no worry. Dia kena jadi poyo sikit. Itu dia punya syarat-syarat wajib untuk branding. Sebelum tu saya jemput, saya minta makan juga kan. Okay. Tak dibenarkan, tak dapat restu untuk ber-OOTD. Saya, somehow tiba-tiba saya jadi macam hypo pula. Sebab tengah tak sedap sangat badan ni. Alright, anyway, dia sebenarnya OOTD ni, kalau you nak complete eh. Legging. Me, myself, legging? Okay, okay. Saya dengar. Oh, Puan Ju yang legging, Puan Ju. Puan Ju legging. Okay. Maybe Puan Ju boleh shut down your Facebook ke, Instagram ke, log out dahulu so that dia punya internet tu boleh fokus kat sini. Dengar. Gambar, video legging. Okay, anyway. Nak nice OOTD ni sebenarnya dia complete atas sampai bawah. Alright, atas sampai bawah ni maksudnya siap daripada hujung rambut, kalau ada free hair, kalau yang tak free hair ni hujung kepala lah, scarf you mean, you punya tudung. Tudung sampailah kasut. Alright, saya free hair. Alright, sorry to say lah, saya memang tak biasa pakai tudung. Okay, so saya tunjukkan rambut. Sikat elok-elok. Alright, kalau you nak nampak macam K-pop sikit, pakai cermin mata K-pop. Alright. Okay. Kalau you nak nampak macam jantan sikit, maskulin, buka cermin mata, nampak Aaron Aziz. Tetapi, right, you kena jaga penampilan ni. Pakai balik lah. Biar macam K-pop sikit kan. Annyeong. Alright. So, kat sini, you kena tunjukkan kalau wanita, macam mana makeup. Alright. Kalau tak makeup lah, saya ni dah tua lah, tak main lah pakai makeup. At least pakai gincu. Alright. Kening tu dah gugur, lukis sikit kening. Alright. Dia bukan rambut je gugur, kening-kening sekali gugur. Alright. Lukis kening balik. Alright. Kalau you tak ada masa, ini kelebihan virtual. You boleh pakai filter macam saya. Pakai filter, nampak tak? Janggut sampai ke tangan. Alright. So you pakai filter, kening pakai, gincu pakai, jangan pakai janggut. Puan Julaiza, jangan pakai filter janggut. Alright, terkejut nanti. Laptop hari tu problem, laptop lain tu yang jadi pakai tu hari. See, okay, investment. Anyway,
Branding. Bila kita cerita branding ni, ini apa yang saya buat eh. Saya 2 tahun pertama dalam business coaching ni, kan saya cakap dengan you guys, profession saya sebelum ni seorang arkitek. Alright? Since COVID 2020 tu baru saya official business coaching. Sebab sebelum ni 8 tahun saya memang underground, saya memang buat sebab memang saya minat, saya tak pernah charge and so on. So bila saya terpaksa charge, terpaksa jadikan dia official. Sebab kenapa? All these 7 businesses dalam construction industry die, tak boleh bergerak sebab MCO. So saya terpaksa cari ikhtiar. Okay, saya ikhtiar dengan saya tak makan defense untuk ikhtiar. Alright, tak ada lah, sempat. Tapi defense tu bagus iklan dia. Kita ikhtiar lah macam tu. Anyway, bila saya ikhtiar untuk pergi ke arah coaching, saya kena first kena tahu, you tak boleh suka-suka ambil duit orang. Alright, first you tahu, dalam business ni, usahawan ni kena tahu, you tak boleh suka-suka ambil duit orang. Sebab itu bukan filosofi. Bila you ada mindset suka-suka ambil duit orang, sebab tu orang menyampah dengan you. Orang bukan tak suka eh, orang menyampah dengan you. I nak make it very clear. Alright, kenapa? Macam mana you suka-suka ambil duit orang? Eh, muka you dah macam tua lah, you kena makan jamu ni, dia nampak muda. You direct selling pada dia. You paksa dia beli. You tak buat marketing, you direct sale. Orang nak menjual dia wajib marketing, wajib buat advertising dan baru selling. You shortcoming, you terus menjual, terus jual, terus jual. Jangan terkejutlah adik-beradik you sendiri pun tak suka dengan you. Eh dek, lama tak beli rumah mak ni. Eh, kau dah ada insurans belum? Tiba-tiba. Alright, salam pun tidak lagi dah terus jual insurans. Alright, jangan buat macam tu. Ini ramai. Eh, lama tak nampak engkau. Eh, pakai kereta lama. Eh, kau kena beli kereta baru. Aku jual kereta sekarang. Faham tak? Belum-belum you dah jual. Orang bukan tak suka you, orang menyampah dengan you. Ini ramai yang buat. Sebab tu saya kena tegas kat sini. Okay? You kena romance. Kena sabar. You search kata romance tu apa maksud dia. Dia ada instrumen sabar. Instrumen building trust, building relationship. Alright? Orang tak tiba-tiba kahwin. Orang mengenali dahulu untuk kahwin. Setuju? That is romance process. Alright? Sabar, building trust, building relationship dan baru kahwin. Alright? Sama juga dengan kita. Brand, you tak boleh direct selling. You kena sabar. Alright? So now, bila I tahu I baru dalam industri ni, bukan barulah, you nak make it official. Orang tak kenal you, you baru nak mengenali dia orang. Jangan suka-suka ambil dia orang. So macam mana nak buat? You kena buat orang datang pada you. Alright? Tujuan branding, tolong tulis besar-besar kat situ. Branding sama dengan, atau you buat arrow, anak panah. Branding ni apa? Branding ni membuatkan orang datang pada you. Okay, branding ni nampakkan orang datang pada you. Marketing, you datang pada orang. Sebab tu you ada targeted segment, you ada leads. Okay, branding orang datang pada you. Marketing, you datang pada orang. Macam mana nampak orang datang pada you? Ha, okay, bila orang nampak you are somebody, oh you adalah someone, right? Bila nak cerita somebody, yes, title sangat penting. Kat sini kelebihan pada Dr. Mazidah. Alright? Macam mana dengan Puan Julissa? Puan Julissa tak ada title tapi ada position. Ingat eh, benda ni sangat penting. Saya agency manager, XJZ agency. Alright? Saya bendahari masjid sekian-sekian-sekian. Saya merupakan YB di kawasan sekian-sekian-sekian. Itu adalah position. You tak ada title, it's okay, at least ada position. Boleh-boleh? Boleh. Alright. So, bila you tahu benda ni, alright, then you akan buatkan orang datang pada you. You perlukan duit untuk buatkan all this materialistic for OOTD yang buatkan orang mula, ada konsep 3A. Orang mula tertarik dengan you. Attract dengan you. Terus tulis, untuk branding 3A. Pertama attract, kedua attend, okey, pertama adalah attraction, kedua adalah attention, ketiga adalah affirmation. Okey, attraction, dia tertarik dengan kita, dengan penampilan kita. Sebab tu penting. Tak kisahlah tua, tua bukan penentu. Tak maksud tua tak boleh make up.
Orang tua boleh make up tua, boleh pakai heels ke? Boleh. Tapi boleh jatuh lah. Kan tak boleh. Alright. Kalau you rasa macam, oh saya dah tua ni, jalan pun pakai tongkat. Janganlah pakai heels. Janganlah pakai tongkat, pakai heels lagi. Alright. Ni ada soalan saya dapat daripada student. Coach, saya teringin lah nak pakai custom tumit tinggi. Boleh puan. Tapi puan pun pakai tongkat, puan yakin ke? Kalau takut jatuh, jangan. Alright. So, tuan, saya bukan tak nak pakai kasut kulit. Ni lelaki dah tanya. Saya pun tak nak pakai kasut kulit semat-semat. Tapi memang saya tak boleh lah. Saya cepat berpeluh. Alright. Nanti gatal-gatal semua. Saya rimas. Okay, you tak boleh pakai blazer. At least you boleh pakai kemeja. You have to figure out. Kalau you punya style pakai baju batik, okay, pakai baju batik. Pakai seluar slack. Janganlah pakai slipper Jepun. At least pakailah capal. Kalau you betul-betul kuat berpeluh, there must be a room. Dia mesti ada something yang you boleh buat. Alright? Dia bukan alasan. Ni adalah 3C yang saya baru belajar pagi tadi. Okay? Kalau betul you nak berjaya, pertama, you kena ada creativity. Alright? You kena ada creativity. Sorry. Yes, pertama you kena ada creativity. Kedua, you perlu ada commitment. Ketiga, you perlukan circle. Ini konsep 3C. Okay. Tapi macam mana nak apply, macam mana nak buat benda ni? First, you kena terbalikkan. You kena ada circle dahulu. Kemudian You kena cari circle dahulu. Macam mana nak buat adalah first you cari circle. Nombor dua, you kena commit dengan circle you. You build your circle, you remain your circle, you grow your circle. Kemudian, you tunjukkan creativity you pada circle you. Okay guys, tujuan I buat doa selamat ke office hari ini sebab I tahu juga semua usahawan, juga semua orang-orang berjaya, I nak appreciate you sebab tu saya buat doa selamat hari ini. Alright? Just nak bagi tahu kat you guys, Alhamdulillah saya ada you guys yang membuatkan saya nak tunjukkan creativity you. Saya sebenarnya pandai main violin. So you main violin lah waktu majlis tersebut. Dan sebab creativity you, boleh tak you main majlis anak saya? Boleh tak I ada majlis opening ni? Client I nak buat ni, boleh tak? Ini orang try to recommend you because of your creativity. Alright? Dr. Mazidah dengan Puan Julia ni pandai bercakap lah. You pandai motivate people lah. You boleh jadi motivator ni. Boleh tak you motivate my team? Sebabkan creativity you. But first, you kena cari circle you dulu. Sebelum you cari circle, make sure you tahu you kreatif. Nombor dua, you tahu you boleh commit. Dan nombor tiga, you tahu siapa nak target circle tersebut. Okay? Tiga benda ni you kena ada, tapi macam mana nak mula, you kena terbalikkan. Circle dulu, commit, kemudian kreatif. Dapat-dapat? Sebab tu, saya selalu ingatkan pada Puan Juliazah dan juga Puan dengan Dr. Mazidah, selalu dengar YouTube waktu memandu. Kerap kan saya beritahu, setiap kali saya hantar anak pergi sekolah, saya dah buka. Saya mula kalau anak dalam kereta, saya akan buka selawat dululah. Dia ada selawat, baca doa apa semua. Anak saya yang terakhir saya hantar tu, saya terus tukar, saya masukkan earbud dalam telinga, saya terus buka YouTube. Alright? Apa yang saya belajar? Sekarang ni saya fokus belajar ilmu-ilmu duit. Alright? Nanti saya sharekan apa yang saya belajar hari ni. Saya belajar ilmu-ilmu duit. Okay? Sebab duit sekarang ni lagi penting daripada marketing. Saya cerita kenapa. Alright. So, setakat ni untuk branding dapat? Dapat. Okay. Apa yang saya buat 2 tahun pertama adalah saya pergi ke Massive Crop. Okay, tolong tulis dalam buku nota you. Macam mana saya nak make sure branding saya berjaya? Saya pergi kepada public. Saya pergi kepada kelompok yang ramai. Contoh macam semalam, Puan Azwana, Puan Masraha dan juga Puan Khairia. Ini adalah kelompok. Alright, kelompok usahawan. Saya masuk dalam kelab-kelab usahawan, NGO-NGO usahawan, universiti-universiti yang dalam ke arah benda tu. Saya dudukkan diri saya dalam kelompok. Alright? Bukannya kelompok datang ke saya. Kelompok takkan datang pada saya sebab saya nothing, zero. So, saya datang pada diorang dulu. Untuk apa? Untuk build brand. So, bila saya nak build brand, saya tak boleh charge. Kau dah lah tak famous kini. Kenapa orang nak kena bayang kau? That's the problem. Sebab tu I buat kerja free. Tak apa, I just nak share my knowledge. Tak apa, I nak bantu usahawan-usahawan dekat community ni. I buat semua kerja free. But you have to acknowledge what is your worth. You kena tahu berapa nilai you.
Kalau you tahu gaji you 1 minit bersamaan 20 sen. You spend time dengan orang berapa lama? 60 minit. Jom kira. Ha, 60 minit kali 20 sen. Berapa dapat? Ha. Berapa dapat? Dr. Mazira, you muted. Cuba kira 60 minit kali 20 sen. 60 minit kali 20 sen. Berapa dapat? Bagi 20 sen. Ah, 60 minit darab 20 sen. 12. RM12 satu jam gaji you kalau you spend. Alright? Kalau you spend 3 jam, you dah buang RM36. Itu kalau gaji you 20 sen. Tapi saya percaya Dr. Mazida, Puan Julizah, gaji you 1 minit bukan 20 sen. Alright, gaji you 1 minit berapa agak-agak? Cuba kira. Nah, jom, saya pun nak kira gaji saya. 1 minit. 60. Gaji saya 1 minit RM104.20. Itu gaji saya 1 minit. Kalau RM104.20 itu sejam, 1 minit. Saya berborak dengan network saya, alright, bersama dengan 25 minit. Saya dah spend RM2,605 dengan network tersebut. Saya takkan bagi orang RM2,605 suka-suka. Sebab tu saya pilih siapa orang tersebut untuk saya duduk. Oh, dia ni Vice President HRHB. Okey. Duduk dengan 25 minit saja sebab 25 minit tu kos dia RM2,605. Sebab you tahu RM2,605 kali kedua jumpa, lagi 3 hari jumpa, spend juga 25 minit, dah RM5,210. Kali ketiga sebab nak remain remain relationship. Kali ketiga you jumpa lagi you jumpa extra 50 minit you jumpa. Dah RM10,420. That is the cost. So bila saya dah tahu okay, the cost saya jumpa dia ni dah RM10,420. Berapa yang saya patut dapat? Kita ambil 10 kali ganda punya konsep, konsep marketing. RM10,420 kali 10. Saya patut dapat RM104,200. Itu sepatutnya saya dapat daripada dia 4 kali jumpa. 4 kali jumpa, 25 kali 4, 100 minit berjumpa dengan dia. Lebih kurang dalam 1 jam, 1 jam 20 minit. Alright. So kat sini bila I tahu benda ni, RM104,200 mana I patut dapat? Okay. Macam mana nak membuatkan Vice President ni bagi aku RM104,200. Allah khabar. Syahsyul. RM104,200. Macam mana? Apa selling dia? Apa pitching dia? Tuan, you ada kenal tak grup usahawan yang basically, you ada kenal tak individu yang ada universiti? Oh, kita kenal MSU. MSU. Okay, bagus. I nak, boleh tak you bantu I untuk kenalkan I dengan CEO MSU? Level dia dah level-level atas, Vice President ni. So, kenalkan I dengan CEO MSU. Untuk apa, Kimi? I nak buat satu talk. Satu talk kepada semua student dia yang membuatkan mereka kalau keluar, mereka boleh buat duit. Dan apa MSU dapat? MSU dapat nama. Dia menghasilkan graduan yang bijak dalam technical dan juga bijak dalam business. Right? That is my propaganda. So, I tak minta RM104,200 directly. Tapi, nak buat macam ni, cost dia adalah, waktu ni saya kira RM104,200, bahagilah I nak jaga dalam 500 student je. Satu student bayar RM208.40. Right? The cost actually, Tuan CEO, RM208.40. Kita langsam lah. Cost untuk satu seat RM250. I open 500 student saja nak buatkan dia dapat bawa naik nama MSU. Biar sampai ke luar negara, orang kenal MSU sebab student MSU pandai dalam skill set, pandai dalam business. This is great idea. I nak buat benda ni. Tuan CEO, you know what? Kalau
universiti lain dapat tahu you punya kejayaan, nama you akan naik tau. Brand you top notch. Ui, betul lah, universiti dapat, I pun dapat something. So RM250 kali dengan 500 orang student, saya dapat RM125,000 dalam masa 2 jam punya talk. Right? That is investment dalam branding, dalam networking. Dapat-dapat? Okay. So Puan Azwana, Puan Masraha, Puan Khairia dapat? Alright, you guys dari tadi tak on video ni. Saya dapat, perlukan dapat, you guys. Dapat. Alright, fantastic. Nah, okay. Saya perlukan komunikasi dengan anda. Ini syarat dalam saya coaching. Nah, I believe you guys ada urusan, saya faham. That is this is the privilege yang saya bagi pada anda sebab saya nak respon kepada anda juga dalam masa sama. Okay. So saya nak open dulu soalan kepada Dr. Mazidah, Puan Julaiza, Puan Azwana, Puan Marsaha, Puan Khairia. Ada soalan untuk saya bantu sebelum kita tamat pukul 11? Dr. Mazidah ada soalan? Puan Julaiza? Ada doktor? Macam mana branding? Mm-hmm. Ada tak ciri-ciri branding? Kalau adalah tim kita yang introvert kan? Macam mana cara dia untuk personal brand dia yang kalau dia introvert? Hmm, bagus. Saya suka ayat ni. Soalan ni. 3V untuk you project your marketing. Marketing ni again, marketing adalah penyampaian, pemakluman, pemberitahuan. Itu adalah marketing. Proses-proses memberitahu, proses-proses menarik perhatian. Mari, mari, mari. Itu adalah marketing. Tapi ejen Dr. Mazidah tak boleh mari, mari, mari sebab dia introvert. Yang mari-mari tu extrovert. So, dia boleh buat macam Khairul Amin. Siapa pernah tengok video dia? Tak nampak pun muka dia. Alright, nampak menu masakan. Okey, tuan-tuan perempuan, mula-mula kita kena basuh telur ni, kita kena potong bawang, kita kena pecahkan telur ni. Tak pecah pula telur ni. Pecah pun. Okey, lepas tu kita kena gaul ikut arah Kaabah supaya dapat pahala hari Jumaat ni. Kita selawat juga, okey. Kalau paling kedekut pun you istighfar je lah sebab you pun banyak dosa. Okey, kemudian you know, dia introvert tapi dia sebenarnya funny. Alright, so kat sini you boleh suggest perkara tersebut kepada agent you. Macam ni teknik-teknik nak invest, berapa yang you patut ada. Jom kita buat kira-kira. Kat situ kamera tu project on top angle. Angle macam dia punya telefon tu macam ni. Dia project kat bawah. Dia nak tulis kat bawah tu. So dia tulis lah. Dia ada kertas kosong, dia ada kalkulator dan dia ambil pen. So dia kira lah, okay, mula-mula kita tunjuk dulu berapa gaji kita. Kita ambil contohlah gaji kita RM2,500 sebulan. So betul lah RM2,500 sebulan. Macam mana dengan perbelanjaan kita? Berapa persen kat sini, berapa persen kat sini, berapa persen kat sini. Okey, cuba ambil kalkulator. Dia ambil kalkulator tu pun nampak. Kamera tu nampak. Dia tekan button apa. Okey. So bila kita tengok kat sini, ni cara dia dada. Okey, rupanya kita ada extra money lah sebenarnya untuk invest. Bukannya tak ada. Okay, extra money kita dalam RM32 untuk extra. RM32 ni boleh tak invest? Okay, sebenarnya boleh. Boleh masuk ke mana? Account ini, account ini, account ini. Account ni kalau you invest dalam masa 3 tahun dia dapat macam ni. Tak banyak lah. Tapi RM32 lagi 3 tahun boleh dapat dalam RM800. Memang tak banyak tapi cuba you masukkan RM300 sebulan. Lagi 3 tahun dia dapat berapa ribu. Cerita dia bukan RM32, cerita dia kena RM300. Okey, itu saja pengkhususan daripada saya. Nama saya Azwana, thank you so much. Kat situ ada signature. Nak habis dia sign kat situ, telah tarik. Lepas tu ada love kat sini. Lepas tu love kat kamera. Ada ada signature dia. Alright? So orang viral kan, tiba-tiba FYP. Alright? Introvert. Tapi dia ada cara. Sebab tu 3C. You kena be creative. Alright? Kemudian you kena commit. Dah buat janganlah sekali dua, at least dua video sebulan. Dua video, jangan sebulan teruk sangat, dua video seminggu. Alright? Kalau dah bagus you boleh commit hari-hari dua video sehari. Sehari pagi, sehari petang. Alright? Bukannya hari-hari call-call pun, bukannya tiap minit dengan telefon call-call pun, bukannya tiap minit pergi jumpa orang. Jumpa orang maybe lah 2-3 jam. Nak call-call maybe dalam 20 minit. So masa sebab tu masak. Takkan masak 3 jam. Masak apa? Kenduri ke apa? So
Kena bagi tahu orang macam tu. Okay. Welcome Puan Julia. Alright. Sesi kita dah nak habis dah Puan Julia. Tapi tak apa. Hopefully masih lagi dapat manfaat. Ini adalah cara macam mana orang introvert nak build brand dia. Dia masih kena buat marketing. Marketing adalah program mixed. Marketing adalah aktiviti wajib. Tapi marketing untuk apa? Marketing untuk branding. Marketing untuk recruiting. Marketing untuk advertising. Marketing untuk apa lagi? Marketing adalah proses pemberitahuan, pemakluman, penyampaian. Itu adalah marketing. Alright? Sorry. So, marketing yang terbaik. Marketing maksudnya pemasaran. Bila you nak buat aktiviti pemasaran, you kena buat dekat pasar. Kenapa pasar? Sebab dia ada crowd. Kena target pada kelompok. Pasar, saya nak tanya, tempat Dr. Mazira dan juga Puan Jureza, pasar you daripada hujung rumah sampai hujung kampung ke? Tak. Pasar tu sekelompok saja. Kat situ je pasar. Alright? Bila cakap sekelompok, maksudnya fokus kepada situ saja. Bila nak buat marketing, fokus pada sesetengah kelompok. Kemarin saya fokus pada kelompok NGO. Kelompok Puan Azwana, Puan Julia, Puan Masya, Puan Karya. Tiga hari lepas saya fokus pada kelompok student. Semalam saya fokus pada kelompok usahawan. Fokus bila buat marketing. Dapat eh Dr. Mazira menjawab eh soalan doktor? Ha. Macam mana doktor kalau you nak bagi tahu dekat dia orang? Soalan. Ringkas. Maksudnya saya nampak dekat sini ringkasnya walaupun tak kisahlah you extrovert ke you introvert, you always ada cara untuk you buat marketing. Ya, betul. Kena ada. Alright. Dia macam ni tau. Dr. Mazida agak-agak macam mana you nak sampaikan pada team you. Okay, first you buat kamera macam ni, I rasa macam susah bila you nak explain pada dia. Cakap dengan agent-agent you, ni URL link ni, tengok waktu drive. Okay? Bagi nanti saya upload video ni dekat YouTube nanti, saya akan forward dalam WhatsApp group nanti. Bagi tu agent-agent you, tengok macam mana cara you nak buat marketing, macam mana you nak buat branding untuk orang-orang introvert. Beritahu dia. So, dia orang tengok video daripada awal sampai habis. Lagi pandai agent you, I nak you guys faham eh. Lagi pandai agent you, lagi pandai staff you, lagi bagus mereka menghasilkan duit untuk you. Makin bagus mereka mengembangkan bisnes you. Kalau mereka pandai. Sebab tu, saya dalam company, kita ada allocate. Dalam setiap staff ni, kita allocate berapa ribu kita akan spend pada you sebulan. Alright, berapa ribu kita spend tu termasuklah gaji, termasuklah bonus, termasuklah kita punya allowance, termasuk you punya appreciation, termasuk you punya training. Wajib setiap bulan pergi training. Itu adalah salah satu KPI untuk you naik pangkat. Alright, government pun ada. Dalam masa setahun, berapa training you kena pergi? Sama je. Alright, company kita set monthly, bukan yearly, bukan annually. Sebulan you wajib pergi training 5 jam credit hour. Alright, tak cukup 5 jam HR tak endorse, so bulan depan you kena cover. Bulan depan you kena cover lagi kalau tak cukup. So total untuk you naik pangkat wajib ada 32 training hour untuk you naik pangkat. Okay, now you punya period dari jawatan pertama nak ke jawatan kedua, you punya period adalah 8 bulan. Tempoh masa, deadline you adalah 8 bulan. So jangan bulan ke-7 baru nak cover 32 jam tersebut. Memang tak sempat. Nampak you tak disiplin. So orang tak disiplin takkan boleh naik pangkat. Alright, so itu adalah KPI kita. Barulah orang disiplin. Dah berdapat? Okay, fantastic. So kita tak ada banyak masa, kita ada lebih kurang lagi 2 minit. Boleh tak saya share apa ilmu yang saya dapat hari ini daripada program YouTube saya tu? Okay. So first of all, sorry. Bila you okay, kenapa saya belajar banyak tentang duit? Saya baru faham kita semua buat silap. You nak memandu kereta selepas tamat sekolah menengah, nak belajar kereta. Ada yang belajar sebab terpaksa belajar, sebab perlukan kenderaan. Ada yang belajar memandu sebab kena paksa dengan parents. Ada yang belajar memandu sebab dia ada inisiatif nak belajar. Tak ada sama-sama paksa, tiada tekanan, tapi dia memang nak belajar. Alright? So whatever keadaan pun, you belajar untuk memahirkan diri you.
Ada yang tak belajar makan tetapi dipaksa. Kau ni nak makan betul-betul lah, tangan macam tu, sudu macam ni, mak kita marah. Jangan sepah-sepah, nasi tu kutip balik. Jangan membazir. Satu butir nasi bersamaan dengan satu titik petani, satu titik peluh petani. Wah, itu dah apa nama mamat tu? Jamaluddin, apa? Apa nama dia? Jalaluddin, apa nama yang iklan beras tu? Datuk apa tu? Oh, yang pelakon dulu tu. Jalaluddin Hasan. Ha. Satu butir nasi bersama dengan satu peluh petani. Hargai. Okay. So, dia bukanlah macam tu. Tapi kita kena belajar. Peliknya, kita belajar dalam memandu, belajar belajar pergi training, nak mahir dalam sesuatu keadaan. Kita belajar memasak. Kita belajar menjahit. Alright. Tapi kita tak pernah nak belajar untuk duit. Belajar tentang duit. Setuju tak? Kita tak pernah. Alright? Bila you pernah belajar pasal duit? Dululah mak suruh menabung. Okay. Itu je lah. Tapi tak ada lagi. It's not continuously. So, bila saya faham benda tu, oh Allah, aku belajar macam-macam kot. Tapi tak pernah nak belajar tentang duit. Dan kenapa saya dapat perspektif macam ni? Alright. Sebelum tu, kita dah tepat pukul 11. Bolehkah saya sambung dulu cerita saya? Boleh. Alright, okay. So, bila saya tahu, patutlah kau ni masih belum berjaya, bukan tak kaya lah, masih belum kaya. Alright, itu kena betulkan ayat tu, cuba doa tu. Alright, patutlah kau ni tak kaya-kaya. Lagi teruk, patutlah aku miskin. Memang miskin sampai mati. Patutlah aku belum kaya. Doa betul-betul. Alright. So, macam mana orang boleh kaya? Saya banyak duduk dengan orang-orang kaya. Dan saya ni observant. Saya suka observe orang. Alright. Saya tengok. Dan pagi ni saya dapat conclusion dia. Malam tadi kita ada kelas public speaking. Saya ada kelas public speaking dengan group trainer dalam BNI lah. So bila saya dengar one of our director buat sharing, korang kena main satu game ni. Nama game dia Cash Flow. Game ni under Robert Kiyosaki. You guys boleh tengok lah dekat website www.cashflow.com. Kat atas lah. So, I main game ni 9 kali pun gagal lagi dulu waktu mula. Sekarang kalau I main, I baru 3 cycle, I dah confirm menang. Tapi ada seorang lady ni, this Chinese lady power sangat. Dia main game ni, dia boleh bankruptkan bank. It's a game tentang kewangan, tentang cash flow, tentang account. Alright? Dan bila I nampak, berapa lama tu you main game ni? Lama dah, berapa belas tahun I main game ni. You know what? Kalau I baru dapat kesedaran hari ini, I perlu go through proses berbelas tahun untuk dapat macam mana dia dapat. Apa yang dia ada? Dia ada cash reserve yang tak berusik dalam account bank. Kalau tak silap dalam 23 juta. Itu cash reserve. Belum lagi cash flow. Cash flow dia beratus juta sehari. Kenapa? Dia ada company yang boleh supply barang-barang kereta api. Dia the only company yang boleh authorize untuk pengeluaran dekat Asia. Dia punya transaction billion. Right, cash reserve 23 juta tu. Oh, lama sikitnya cash reserve aku. Faham tak? Sebab dia punya transaksi tu besar. Right? Macam mana dia boleh dapat game macam ni? Macam mana dia boleh dapat kekayaan macam ni? Sebab dia faham tentang duit. Sebabkan dia faham tentang duit lah dia disiplin tentang duit. Nak tahu tak macam mana dia disiplin? Siapa nak tahu? Nah. Right. Waktu MCO, mula-mula MCO, dia usahawan wajib ada perspektif ketiga. Bird view. You melihat 3-4 step forward. Ke hadapan. Dia melihat dah, dia dah berindik. Kalau macam ni, bisnes aku drop, macam ni drop. Okay. Cash reserve aku drop, saving aku drop. Now, kids. Rumah dia 3 tingkat. Anak-anak, pas sini semua remote aircon. Semua remote aircon pas sini. Right? Remote aircon dia pegang beberapa bulan. Semua tidur tanpa aircon. Right? Itu orang kaya tau. Itu orang yang ada cash reserve 10 juta. Transaksi 100 juta setiap hari. Remote aircon pas sini. Right? No more aircon. Kalau you panas, buka tingkap. That's it. Nyamuk. Kalau nyamuk, pas rumah nyamuk. Kalau sakit, letak ubat. That's it. Very disciplined. Right? Sebab kenapa dia boleh jadi disiplin itu? Sebab dia faham tentang duit. Right? So rupanya kita tak faham tentang duit sebab kita tak belajar tentang duit.
oh, I think I need cash. Ramai orang ingat, ramai usahawan dia perlukan duit untuk bangunkan bisnes, betul? Usahawan minta perhatian Puan Juleza, Dr. Mazidah, Puan Azwana, Puan Marsraha, Puan Kaira. You nak buat bisnes, you tak perlukan cash. Alright, usahawan. Okay, ini yang normal keadaan. Usahawan ingat nak buat bisnes perlukan cash. No. Orang biasa pekerja, dia kata dia nak hidup, dia perlukan income. No. Alright. Usahawan, you nak hidup, you nak kembangkan bisnes, you perlukan cash flow. Tolong dalam buku nota. You tak perlukan cash, you perlukan cash flow. You perlukan duit yang bergerak. You dapatkan cash. Sebulan dapat 30 ribu masuk dalam account company. Okey lah. Tolak, tinggal berapa. Okey, ada balance. Pergi invest. Itu nama dia cash flow. Duit yang dapat itulah yang you belanja. Itulah disiplin. Alright? Disiplin bila you tak ambil balik duit tu. Duit yang you letak sebagai deposit ini, you guys boleh cerita dengan Dr. Mazidah dan juga Puan Juleza. Mereka expert dalam bidang ni. Duit yang you letak, contohlah I spend RM5,000 untuk invest. You punya duit makan tu hasil daripada dividen, bukan RM5,000 yang you keluar. Betul, doktor? Alright. Tapi pun kenalah tunggu tempoh matang. Janganlah, oh dah untung ni RM300, ambil tu RM300. Bolehlah, tapi sayanglah. Faham tak? So tugas you bukannya nak tunggu dividen. Tugas you banyakkan investment. Supaya gaji you yang betul adalah hasil daripada investment. Alright. Pekerja, mereka tidak memerlukan gaji. Alright. Cakap dengan dia, you tak perlukan gaji. Gaji tu benda basic. Yang you perlukan adalah commission. Baru jadi kaya. Alright. Bila dia dah dapat commission, ajar dia pula jadah pakai investment. Kalau pekerja, you ajar dia buat investment, dia akan cakap, gila ke apa Dr. Mazidah ni? Aku nak suap anak pun susah, nak isi minyak pun pakai air. Faham tak? Isi minyak pakai air. Teruk betul hidup dia. Suruh jalan kaki je lah. Right? Jangan ajar dia, jangan ajar baby untuk lari. Faham eh? Jangan ajar baby untuk terus lari. Ajar dia merangkak dahulu. Ajar dia jalan dahulu. Ajar dia berlari lepas tu. Alright? Orang akan cakap kita gila sebab kita tak sama level. Level apa? Bukan level duit. Level pemikiran. Sebab tu orang judge kita. Dapat-dapat? I, since I tahu level-level ni semua, I jarang bergaduh dengan my wife. Seriously. Bergaduh macam mana? Ma, kalau nak masak, dia kena macam ni dulu. Kemudian macam ni. Yang masak saya ke awak? Faham tak? Oh, dah jadi gaduh. Itu dah jadi amat. Itu dah nama dia warning. First warning. Yang masak ni saya ke awak? Alright? Tak. Dia nak memudahkan awak. Awak yang masak sebab saya tak nak tanya awak. Susah dulu. Argue benda-benda macam ni. Alright? Kalau boleh sebelum makan ni, kita cuci dulu kuali apa semua settle. Sebab at least dah makan ni dah kenyang. Dah jadi ulas sawa. Dah malas nanti nak basuh pinggan. Tak. Yang basuh nanti bukannya awak. Saya juga yang basuh. Oh, dulu argue. Alright? Lepas saya faham konsep ni. Okay. Tak apa. Biar dia buat dulu. Dah susah, now ma, nak tak senang, saya bantu. Ha, inilah yang saya nak dengar ni, saya bantu you untuk dapatkan satu idea nak mudahkan. Kita bantu idea je sebenarnya, bukan bantu effort pun. Oh, dia dah bengang dah balik. Tapi idea ni, kalau you cubalah untuk apply, then you akan dapat macam ni. Sebab kesian kat you, 7 tahun dah penat masuk pinggan. Alright? So, kalau nak senang, pakailah pinggan plastik. Alright, oh, argue lagi. Tutup mulut. Alright. So, kat sini kebaikan kita argue sebab level pemikiran kita berbeza. That's it. So, bila you tahu dia punya level dan you punya level berbeza, you yang patut jangan argue, bukan dia. Patutlah saya tengok this guy yang saya cakap cash reserve berjuta and so on, dia senyap dan senyum. Dia guna pakai 2S. Senyap dan senyum. I pernah share kan dalam grup dulu? Senyap dan senyum. Alright. Yes. Senyap dan senyum. Kalau you tahu dia memang tak boleh nak terima those high technology punya idea, you janganlah argue. Dia senyum je lah. Mungkin belum dapat hidayah ni. Tak ada. Jahat sangat gelap tu. Alright? So, kat sini you yang kena sedar diri you. Oh, aku salah ni. Aku cakap ke orang-orang macam ni. Dia tak faham lagi. Dia tak nampak apa yang aku nampak. It's okay. Janganlah debate. Diam je lah. Boleh-boleh? Right. Okay. Kalau you tak boleh influence, you manipulate. Kalau you tak boleh manipulate, you influence. Macam mana nak influence tak boleh, kemudian manipulate. Manipulate tak boleh, then influence. Macam mana?
jom and I bawa you jumpa my friend. You influence your agent melalui individu kedua. Ha, itu nama dia. Second influence. Dah berapa? Fantastic. So I don't want to take much time. I believe you guys ada urusan you guys sendiri. So thank you so much kepada you guys yang hadir pada sesi hari ini. Saya nak mohon jasa baik Puan Azwana, Puan Masraha dan juga Puan Khaira untuk switch on video. Saya nak ambil gambar sekarang. Ha, okay. Again, saya nak minta jasa baik you guys untuk on video. Okay, rotate the screen. Jadikan screen anda landscape supaya full view. Okay, so that kita boleh nampak cantik lah dekat screen. Okay, sekejap. Switch on camera. 1, 2, 3. Sekejap, satu lagi. 1, 2, 3. Oh, sekejap. 1, 2, 3. Okay, tuan-tuan, oh tuan-tuan tak ada, puan-puan, ha, semua bukan lady boy eh. Puan-puan semua, terima kasih kerana hadir pada sesi hari ini, terutama kepada Dr. Mazida dan juga Puan Jelaiza sebagai ahli CEO coaching. Terima kasih kerana hadir. Tetamu kita, Puan Khairia, Puan Azwana dan juga Puan Masra, terima kasih kerana hadir. Hopefully, you guys dapat belajar something hari ini. Tujuan saya nak bantu you guys. Okay, fully sponsored, no worries. Alright, hopefully guna pakai ilmu ni dalam business you, insyaAllah. Kita jumpa pada hari akan datang. Alright, sama-sama puan. So itu saja daripada saya. My name is Kimi Abdullah, Business Management Consultant. Sama-sama doktor. Bye. Okay, thank you Tuan Kimi. Sama-sama. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Alright. Terima kasih. Sama-sama. Waalaikumsalam. Sama-sama Puan Azwana.